Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat, wassalatu wassalamu ala sayyidis sadat wa ala alihi wa ashabihi ahlil fadaili wal karamat. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang saya hormati, dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, Datuk Sri Zahid Hamidi, Datuk Sri Samsul, Datuk-datuk, datin-datin, alim ulama, tuan-tuan guru, penuntut-penuntut, para penghafaz Al-Quran, muslimin muslimat, semuanya insya-Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ada kertas. Kertas ini asalnya semua kertas dari kayu. Kayu yang diambil, dihancurkan, lalu kemudian dia memasuki proses, akhirnya menjadi kertas. Zaman Nabi Muhammad SAW dulu, Al-Quran ditulis di pelepah kurma, di tulang unta, di batu, sebab masa itu belum ada lagi kertas. Tapi zaman sekarang Al-Quran sudah ditulis di kertas. Kertas ini nasibnya macam-macam. Ada kertas yang diletakkan di atas meja menteri, presiden, gubernur, orang-orang yang ada kuasa, mulia dia, padahal asalnya dari pokok kayu yang ada dari hutan. Ada kertas yang nasibnya agak kurang baik sikit, letaknya di tempat makan, di restoran, sama-sama dari kayu hutan juga, tapi kertas ini untuk membersihkan mulut. Tapi ada yang lebih parah lagi, yang lebih rendah lagi, lebih hina. Itulah dia kertas, sama dari kayu juga, tapi kertas ini letaknya ditandas. Ada yang ditandas, ada yang di restoran, ada yang di istana. Tapi ada kertas asalnya dari kayu juga, tapi kertas ini kita tak boleh sentuh, kita tak boleh pegang. Kalau kita tak ambil wudhu, kertas ini tak boleh kita bawa. Orang yang sedang, maaf cakap, junub, yang sedang haid, yang sedang nifas, tak boleh memegang kertas ini. Padahal asal dia sama, dari hutan juga, dari kayu juga. Kenapa kertas ini paling mulia? La yamassuhu illal mutahharun. Kertas ini tiada boleh disentuh kecuali oleh orang yang suci. Kertas ini dicium. Kertas ini tak boleh dibawa dengan tangan yang rendah. Kertas ini mesti diletakkan di atas dada. Kertas ini diletakkan di atas kepala. Padahal asalnya sama-sama dari kayu, dari dalam hutan. Kertas ini mulia karena di atasnya ada dituliskan ayat-ayat Al-Quran. Kertas menjadi mulia karena Al-Quran. Bulan Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban tak ada dalam Quran, tapi ada satu bulan. Bulan itu dituliskan dalam Al-Quran, disebutkan Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Quran. Kenapa bulan ini yang disebut? Inna iddatash syuhuri 'indallahi 12 syahran fi kitabillahi yawma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum. Ada 4 bulan yang mulia. Salasun mutawaliyatun, 3 bulan yang berturut-turut. Rajab, alhamdulillah kita sekarang di Rajab. Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, 3 bulan. Ma baina Jumada wa Sya'ban, ada 1 bulan
yang letaknya antara bulan Jumadil Akhir dan Sya'ban. Sekarang kita sedang berada di bulan Rajab. Rajab diambil dari kata tarjib. Tarjib adalah ta'zim. Ta'zim memuliakan. Bulan Rajab dipilih, tapi Rajab tak ada dalam Quran, Zulqa'dah tak ada dalam Quran, Zulhijjah tak ada dalam Quran, Muharram tak ada dalam Quran. Ada dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi bulan ini ada dalam Al-Quran. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran. Mengapa Ramadan mulia? Kerana di dalamnya diturunkan Al-Quran. Kertas menjadi mulia kerana Al-Quran. Bulan menjadi mulia kerana Al-Quran. Mikail, Malakul Maut, Israel, Israfil, Munkar, Nakir, Raqib, Atid, banyak malaikat. Tapi malaikat ini istimewa. Malaikat ini punya kemuliaan. Malaikat ini punya kedudukan yang amat sangat tinggi. Mengapa? Kerana dialah yang diberikan Allah Subhanahu wa ta'ala tugas, diberikan Allah ta'ala tanggung jawab. Apa kata Allah? Nazala bihi ruhul amin. Turun ruh. Bila disebut ruh, ada kalanya makna ruh itu memang ruh kita, tapi ada kala maknanya ruh adalah malaikat Jibril alaihi salam. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairun min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu war-ruh. Ruh adalah Jibril alaihissalam. Malaikat Jibril menjadi malaikat yang paling mulia kerana ia membawa Al-Quran. Kertas menjadi mulia kerana Quran. Bulan menjadi mulia kerana Quran. Malaikat menjadi mulia kerana Quran. Ada satu tempat di Makkah Al-Mukarramah. Tempat itu lubang batu. Masjid tu Minah Bagan Datuk. Bila saya sampai ke situ, saya tengok di tempat kita banyak lubang batu yang lebih cantik. Saya pergi ke Sulawesi, Makassar, ada lubang batu yang di dalamnya banyak kristal-kristal. Air hujan turun besar, masuk ke dalam, gelap, tak nampak apa-apa. Tapi ini panas. Tapi semua manusia ingin masuk ke dalam lubang batu ini. Walaupun sudah tua 70 tahun, perempuan naik ke atas. Disitulah turun Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaqin iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalami 'allamal insana ma lam ya'lam. Tempat itu menjadi mulia. Semua orang ingin naik ke atas. Selepas sembahyang subuh, orang sudah datang ke sana beramai-ramai, berjalan kaki naik ke atas. Apa yang mereka nak ingin tengok? Mereka hanya ingin tengok tempat Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendapatkan Al-Quran yang dibawa oleh malaikat Jibril alaihissalam. Kertas menjadi mulia karena Quran. Malaikat menjadi mulia kerana Quran. Bulan menjadi mulia kerana Quran. Gua tempat lubang batu menjadi mulia kerana Al-Quran. Malam, begitu banyak malam. Malam Jumat, malam Selasa, malam Rabu, malam Khamis, malam Sabtu, malam Ahad. 360 malam. Tapi ada satu malam yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Malam itu bukan sembarang malam. Disebut dengan malam Lailatul Mubarakah, malam yang penuh dengan keberkahan. Dalam ayat lain apa kata Allah? Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Qadar artinya sempit. Qudira alaihi rizquhu. Sempit. Kenapa disebut malam itu sempit? Kalaulah malaikat itu seperti batu, diturunkan batu ke dalam masjid ini, sempit. Begitulah seandainya malaikat itu dalam bentuk batu, maka dunia ini sempit kerana banyaknya batu-batu yang turun. Tetapi karena malaikat itu bukan benda batu, malaikat itu cahaya, maka cahaya tak mengambil tempat. Ini di masjid ini banyak cahaya dan cahaya tak mengambil tempat.
maka seandainya malaikat itu dalam bentuk batu, dunia ini akan sempit saking ramainya malaikat yang turun. Maka disebut dia dengan Lailatul Qadar, malam yang sempit. Lailatul Qadar, makna qadar adalah azim, mulia. Fulanun lahu qadrun, dia fulan ada qadar, maknanya rajulun azimun, dia seseorang yang besar. Malam itu menjadi mulia. Beramal di malam itu sama dengan Lailatul Qadri khairum min alfi syahri, lebih baik daripada 1000 bulan, 83 tahun. Kenapa malam itu menjadi mulia? Kerana malam itu dipilih Allah sebagai malam turunnya Al-Quran. Kertas menjadi mulia kerana Quran, bulan menjadi mulia kerana Quran, malaikat menjadi mulia kerana Quran, gua menjadi mulia kerana Quran, malam menjadi mulia kerana Quran. Jadi kalau ingin mulia, maka masukkanlah Al-Quran. Pertemuan ini pertemuan mulia karena yang berkumpul adalah huffaz. Kalau satu orang yang menjaga Al-Quran, hafiz. Kalau dua orang menjaga Al-Quran, hafizan. Tapi kalau beramai-ramai menjaga Al-Quran, huffaz. Maka saya tengok ada tulisan di luar tadi, huffaz, berkumpulnya para penghafaz Al-Quran. Allah menurunkan rahmatnya dengan Al-Quran. Al-Quran dibacakan di bilik, turun rahmat di bilik. Al-Quran dibacakan di rumah, turun rahmat di rumah. Al-Quran dibacakan di office, turun rahmat di office. Bukan kata saya, kata Allah dalam Al-Quran. Wa idza quri'al Quran, kalau Quran dibacakan, fastami'u lahu, dengar baik-baik, wa ansitu, diam, la'allakum turhamun, mudah-mudahan kamu mendapatkan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dengan berkumpulnya para hufaz penghafal Quran, turunlah rahmat ke negeri kita ini insyaallah. Tak jemu, tak muak, tak bosan mata memandang tulisan-tulisan Al-Quran yang cantik. Wa huwallazi ahyaakum, dia yang menghidupkan kamu. Summa yumitukum, kemudian dia matikan kamu. Summa yuhyikum, kemudian dia hidupkan lagi kamu. Kamu awalnya mati, dihidupkan. Selepas hidup, mati. Selepas mati, hidup lagi. Innama amruhu idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Tapi apa yang dilakukan manusia? Innal insana lakafur. Tapi banyak manusia ini yang kufur. Jadi ayat-ayat ini, dan tadi kata Datuk Sri, ini semua ayat-ayat ini dipilih sesuai dengan pelajaran-pelajaran. Jadi sesiapa saja yang lepas daripada sembahyang, dia keluar dari pintu yang pertama, dia diingatkan bahwa dulu kamu mati, selepas itu kamu hidup, selepas itu kamu mati lagi. Tapi banyak manusia yang ingkar, dia pun ingat membaca ayat itu. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, wahai manusia, ittaqu, takutlah kamu rabbakum kepada Allah. Wakhshaw, takutlah kamu. Yauman, ada nanti masanya suatu hari, la yajzi waladun, seorang anak, walidun an waladihi, seorang ayah tidak boleh ditolong anak, seorang anak tak boleh menolong ayah. Hari ini anak ditolong ayah, hari ini ayah ditolong anak, hari itu anak tak boleh menolong ayah, ayah tak dapat ditolong oleh anak. Apalagi wala mauludun huwa jazin an walidihi syai'a, sikit pun tak boleh menolong. Yang menolong kita hanyalah amal-amal saleh. Dia keluar dari pintu ini, dia ingat bahwa dulu aku mati, sekarang saya hidup dan saya dimuliakan Allah. Dia keluar dari pintu ini, dia ingat bahwa saya punya anak, tapi anak tak boleh saya tolong, dan saya pun tak boleh menolong anak saya. Dia keluar pula dari pintu yang ketiga, dia tengok ke atas, innama amwalukum wa auladukum fitnah. Kamu punya anak, kamu punya harta, anak dan harta hanyalah menjadi fitnah, ujian.
Tapi anak kalau dia lulus ujian, dia akan menjadi anak yang soleh. Mudah-mudahan anak-anak kita semua anak-anak yang soleh dan solehah. Bagaimana pula dengan harta? Harta kalau dia lulus ujian, auladukum, anak kamu menjadi anak yang soleh. Amwalukum, harta kamu akan menjadi harta amal jariah. Man bana masjidan, siapa yang membina masjid, banallah mithlahu baitan fil jannah, dibinakan Allah satu tempat di surga. Mudah-mudahan yang membina masjid ini diberikan tempat yang ada di surga. Kita pun nanti sebelum mati hendaknya kita sempat membina masjid, insyaallah. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Usahakan untuk membina masjid semasa hidup sebelum kita mati, walaupun sebesar kandang kucing. Kandang kucing apa maksud? Maknanya binaan yang paling kecil adalah sebesar kandang kucing. Bukan maknanya kita bina masjid sebesar kandang kucing, cuma kita nak sembahyang. Maknanya andai kita susah sekalipun sempat kita bina masjid. Itulah manakala seorang muslim sampai ke suatu negeri, yang pertama dia bina adalah masjid. Andai dia keluar dari pintu yang keempat sekalipun, dia tetap ambil pelajaran. Kerana ayat-ayat ini semuanya mengajarkan kita, wa tawakkal 'ala Allah, bertawakallah kepada Allah. Wa kafa billahi wakila, cukuplah Allah Ta'ala sebagai penolong. Tak ada yang boleh menolong, yang menolong hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ustaz bacakan ayat-ayat yang ada di pintu ni ya. Kenapa tak semua Ustaz baca? Kalau saya tak baca, berarti saya tak tahu bacaan. Allah Subhanahu wa Ta'ala membagi pelajaran tidak hanya melalui khutbah khatib di atas mimbar, tidak hanya setakat tazkirah di mulut, di dinding-dinding pun boleh menjadi pelajaran. Al-Quran ini Masya Allah tabarakallah, tulisannya saja 7. Ada namanya tulisan naskhi, ada namanya tulisan riq'i, ada namanya tulisan kufi, ada namanya tulisan farisi, ada namanya tulisan sulusi, ada namanya tulisan diwani, ada namanya tulisan diwani jali. 7 tulisan Quran. Ada orang yang suaranya kurang elok tapi dia pandai menulis, dia boleh menuliskan kaligrafi Al-Quran dalam bentuk 7 tulisan. Ada orang yang menulis kurang elok tapi suara dia elok. Suara boleh dalam Al-Quran beberapa lagu, bayati, soba, sika, nahawan, jaharka, ras, dengan suaranya. Itu yang tidak ada di tempat yang lain. Di tempat lain tulisan hanya 1 saja, menyebutkan suara hanya 1 saja, tapi dalam Al-Quran dia boleh sebutkan itu semua. Al-Quran ini ada panjang, ada pendek. Kuntum, non mati berjumpa dengan ta. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, nonnya berdengung, ada tasdid linnas. Ta'muruna bil ma'ruf, ada waw, wa tanhauna 'anil munkar, non mati berjumpa dengan kaf. Wa tu'minuna billah, ada mat, ada waw, ada alif. Tu'minuna billah. Bahasa Melayu tak ada panjang, tak ada pendek. Bahasa Melayu kalau kita salah panjang, salah pendek, cakap kita orang boleh faham. Salah panjang, salah pendek, bahasanya tetap sama. Siapa tadi bagi tazkirah? Ustaz Somad. Siapa? Ustaz Somad. Tak ada berubah mana. Kamu sudah makan? Saya sudah makan. Kamu sudah makan? Saya nak makan. Nah, kalau yang panjang tu lapar tu. Tapi makna tak berubah. Tapi dalam bahasa Arab berubah kata, berubah huruf, berubah makna. Matar, matar tak ada alif, hujan. Tapi kalau ada alif, matar, airport. Dari hujan ke airport, berubah makna. Makanya berapa banyak orang baca Quran salah membaca Quran. Rubbatalil Quran wal Quranu yal'anuh.
Berapa banyak orang baca Quran dilaknat oleh Quran? Kenapa dilaknat oleh Quran? Kerana salah membaca Al-Quran. Alhamdulillah Ustaz Abdul Somad, saya tak pernah salah baca Quran. Kenapa? Karena memang tak pernah baca Quran. Lebih baik pernah salah kerana membaca Quran daripada tak pernah salah kerana tak pernah membaca Al-Quran. Memanglah kita salah-salah dulu membaca Quran. Bahasa Arab tak sama dengan bahasa Melayu. Bahasa Melayu hurufnya tak terlampau banyak. Bahasa Arab ada tha, ada sa, ada sya, ada so. Sa, tha, sya, so. Ada orang kata dia bahasa Arab ni susah, saya tak nak banyak terlampau huruf. Bagaimana kalau huruf ni kita jadikan satu saja, sa saja, hilangkan sya, hilangkan tha, hilangkan so, sa saja. Dia datang jumpa kepada orang Mesir. Kata orang Mesir ini jawab, kassarallahu amthalak. Kita kalau jumpa orang baik, doanya kassarallahu amthalak. Katsara maksudnya Allah banyakkan orang macam kau. Semoga Allah banyakkan orang macam engkau. Tapi kalau sa ini diubah jadi sa, katsarallahu amsalak. Semoga Allah menghancurkan orang macam engkau. Berubah sa dengan sa. Bahasa Melayu kalau salah sebut huruf tak salah. Siapa bagi tazkirah tadi? Ustaz Somad. Saya suka Ustaz Somad. Tak salah. Semua orang faham. Tak berubah maknanya. Tapi bukan maknanya kalau kita dah hijrah, dah taubat, dah mengaji, semua jadi syah. Saya kadang dengar juga orang bagi kata sambutan, mari kita dengarkan kata alu-aluan dari Tuan Fulan, semua syah. Marilah kita bersyalawat dan syalam kepada Rasulullah. Apa ini? وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Satu ayat. Dalam satu ayat ada tha, ada sa, ada sya, ada sa. Oh, kalau huruf shin bukan cuma bahasa Arab Ustaz Abdul Somad, bahasa Inggris pun ada juga shin. Mana ada shin bahasa Inggris? Ada workshop, shopping center, betul. Tapi dalam bahasa Inggris tak ada huruf o. Dalam bahasa Inggris tak ada huruf a. Dalam bahasa Inggris tak ada huruf ba. Makanya disebut dia dengan lughatul bad. Ada da, ada ba, ada za, ada za, ada ja, ada wa. Empat. Za, za, wa, ja. Kadang kita bila musafir berhenti di kampung, ada masjid surau kecil, berhenti sembahyang subuh. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ijazah. Apa ja semua ni? Ada la, ada ja. Maka kita dari kecil lagi sudah diajarkan mengaji ke surau. Budak-budak kecil 1 jam sebelum azan maghrib sudah pergi mengaji ke surau. Kata orang dunia ni sudah rosak. Kata orang dunia ni dah nak kiamat. Kata orang budak-budak kecil sudah melupakan Al-Quran. Kata orang sudah tak ada lagi yang pandai membaca Al-Quran. Tapi hari ini betapa senangnya hati kita. Budak-budak kecil guna sorban, guna imamah. Kenapa mereka bersorban guna imamah? Kerana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersorban guna imamah. I'tamma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi menggunakan imamah. Kenapa mereka pakai jubah? Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam pakai jubah. Kenapa mereka guna baju putih? Kerana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menggunakan baju putih, pakai imamah, pakai jubah, baju putih, membaca Al-Quran, menghafaz Al-Quran. Jadi kalau ada orang mengatakan dunia ini sudah rosak, dunia ini sudah kiamat, datanglah ke masjid
Muminah Hamidi, dia akan menengok belia-belia yang akan meneruskan perjuangan Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Quran tidak hanya bercerita tentang akhirat, Al-Quran tidak hanya bercerita tentang solat, Al-Quran tidak hanya bercerita tentang dunia, tentang surga, tentang neraka. Salasami'atin wazdadu tis'a, 300 tahun, wazdadu tis'a, lebih 9. Kenapa bunyi ayatnya 300 tahun lebih 9? Banyak orang yang tak faham kenapa bunyi ayatnya Ashabul Kahfi tidur di dalam gua 300 tahun lebih 9. Rupa-rupanya Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah. Kalau kita bandingkan dengan Januari, Februari, Mac, April, Mei, Jun, Julai, Agustus, September, Oktober, November, Desember, ada 11 hari. Setahun 11 hari. 2 tahun 22 hari. 3 tahun 33 hari. Kalau kita tertidur di dalam gua 9 tahun, kalau kita tertidur 300 tahun, maka berlebih 9 tahun. Jadi kalau 300 tahun bulan Januari, Februari Syamsiah, itu bila dikira dengan Qamariyah Muharram, Safar, dia berlebih 9 tahun. Maka ketika Allah kira-kira yang saya sampaikan ini boleh difahami tak boleh? Boleh. Jadi saya kalau ditanya orang, umur Ustaz berapa sekarang? Nak Januari atau Muharram? Apa maknanya? Allah Ta'ala ingin mengajarkan kepada kita bahawa cara menghitung kalender dunia ini dengan 2 cara. Yang pertama dengan Syamsiah, matahari, Januari, Februari. Yang kedua dengan Qamariyah, Muharram, Safar. Kenapa Allah menciptakan matahari dan bulan? Lita'alamu adadas sinina wal hisab, supaya kamu tahu bagaimana cara menghitung bulan dan tahun. Al-Quran sudah bercerita tentang ilmu astronomik yang bercerita tentang perhitungan bulan dan tahun. Ini sungai, air sungai Tawa. Air sungai masuk ke dalam laut, air laut masin. Tapi air laut tidak masuk ke dalam sungai. Kalau air laut masuk ke dalam sungai, semua tanah kita ni airnya masin, kita boleh mati. Kalau tak ada beras, kita boleh hidup 3 bulan. Kalau tak ada air, kita boleh hidup 3 hari. Kalau tak ada harapan, kita hanya hidup 3 second. Kenapa kita masih hidup? Kerana air laut tak masuk ke sungai. Kenapa air sungai tidak masin? Bainahuma barzakhun la yabghiyan. Ini air tawa, ini air masin. Antara air masin dengan air tawa, Allah ciptakan pemisah, namanya barzakh. Dalam surah Ar-Rahman, bainahuma barzakhun la yabghiyan, fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Kenapa kamu masih mendustakan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala? Yang bangsa paling kuat masa itu adalah Rom. Di barat ada Rom, di timur ada Persia. Nama raja Persia adalah Kisra. Sedangkan di barat nama rajanya adalah Kaisar, Julius Kaisar. 2 pasukan ini berperang. Tempat mereka berperang itulah dia Bahrul Mayyit. Bahru, laut, mayit, mati. Bahrul Mayyit, laut mati, Dead Sea. Kenapa disebut laut mati? Ikan pun tak hidup, saking masinnya air itu. Di Jordan, panjang umur, sehat badan, nanti kita mandi di laut mati, insyaAllah. Dulu bila kami pergi dari Kaherah ke Makkah, pergi haji, itu banyak penuntut-penuntut dari Jordan membawa garam dari air laut mati untuk ubat gatal-gatal. Bila ada kulit gatal-gatal, mandi di laut mati itu, mati semua yang gatal-gatal. Puan-puan kalau ada suami yang gatal, mandikan juga di situ. Pergi bawa ke tengah, bukan cuma gatalnya hilang, dia hilang sekali.
kata Allah dalam Al-Quran tentang pertempuran peperangan antara Rom dengan Persia ini? Ghulibatir Rom, bangsa Romawi kalah. Di mana dia kalah? Fi adnal ardi, di bumi yang paling dekat. Ahli tafsir mengatakan makna tempat Bahrul Mayyit, laut mati itu adalah fi adnal ardi, bumi yang dekat. Rupa-rupanya sekarang setelah dihitung dengan ilmu geologi, ilmu bumi, bahwa sebenarnya makna adnal ardi adalah bumi yang paling rendah di bawah permukaan laut. Jadi di dunia ini, semua dunia ini, bumi yang paling rendah di bawah permukaan laut adalah Bahrul Mayyit. Dari mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tahu tentang cara menghitung Qamariyah dengan Syamsiyah? Dari mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tahu bahwa dunia ini ada bumi yang paling rendah, ini laut, ini dia di bawah laut lagi, dan dia adalah Bahrul Mayyit? Maka bagi orang beriman itu semua, wa ma yantiqu 'anil hawa, dia tidak bicara mengikut hawa nafsunya, in huwa illa wahyun yuha, melainkan wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Ini bumi ini macam sajadah yang ada di atas lantai. Sajadah yang ada di atas lantai ini bergelombang, bergulung, dan sajadah ini ada sambungannya. Bumi ini lapisan paling atasnya ada sambungan, dan sambungannya ini boleh bergerak. Rupanya sambungan-sambungan bumi ini salah satunya di Aceh. Di tengah laut Aceh itu ada sambungan bumi. Bila dia bergerak, itulah terjadi gempa. Gempa di tengah laut, bergerak sambungannya, lalu kemudian air dari tengah laut itu naik ke atas. Orang Jepun menyebutnya tsunami, pakai sa, tsunami. Bergerak kerak bumi di tengah laut. Macam mana kerak bumi di tempat kita kenapa tak bergerak? Kerana ada pasaknya, ada pakunya. Ini sajadah ni supaya jangan bergerak, dia mesti dipaku. Kain yang di atas meja tempat kita makan mesti dikasih paku. Allah sudah menyebutkan itu dalam Al-Quran. Wal jibala autada, bukit gunung sebagai pakunya. Itulah kenapa bumi ini tak bergerak. Sebab apa? Sebab ada pakunya. Tapi nanti sampai masanya pakunya ini tercabut, apa kata Allah? Wa takunul jibalu kal ihnil manfush. Hebatnya lagi Al-Quran, kalimatnya, katanya sesuai dengan perbuatannya. Manfush, ambil bulu kambing, kal ihnil manfush, bulu kambing, letakkan di atas tapak tangan. Selepas bulu kambing letakkan di atas tangan, hembus, maka dia akan berterbangan. Dan huruf pada manfush, huruf fa dengan huruf shin, bila disebut maka bulu kambing yang ada di tapak tangan itu terbang. Wa takunul jibalu kal ihnil manfush. Saya ada cikgu bahasa Arab, 4 orang yang ikut tes, dia lulus ke Ma'had Khartoum li ta'limil lughatil arabiyyati li ghairi natiqina biha, belajar bahasa Arab di tempat untuk mengajar orang yang bukan Arab. Sampai di sana dia terkejut. Kenapa dia terkejut? Sebab yang diajarkan bagaimana menyebut bunyi huruf hijaiyah satu-satu. Semua penuntut disuruh meletakkan kapas di atas tapak tangan. Letakkan, cuba sebut huruf fa. Semua menyebut huruf fa. Fa, terbang kapas. Semua salah. Jadi yang betul macam mana? Lebih dulu kapasnya terbang, baru hurufnya keluar. Fa. Kapasnya dulu terbang, baru hurufnya keluar. Kita selalu menyebutnya hurufnya dulu keluar, baru kapasnya terbang. Sampai sehalus itu mereka menyebutkan huruf. Dan Al-Quran itu ketika disebutkan katanya sesuai dengan perbuatannya. Wa takunul jibalu kal ihnil manfush, terbang semuanya. Gunung-gunung semuanya berterbangan. Ketika gunung-gunung ini terbang tercabut dari bumi, maka bumi ini
bergoncang. Wa taran nasa sukara, engkau tengok manusia ni macam orang mabuk. Wa ma hum bisukara, mereka bukan mabuk. Walakinna adzaballahi syadid, tapi kerana azab Allah amat sangat kuat. Tahun 2004 katanya bumi ini bergoncang. Jadi yang di Sumatera ada satu profesor dari Institut Teknologi Bandung ITB. Kata profesor ni, bumi yang ada di Sumatera, di Riau, di Aceh, di Medan, itu buminya bergoncang sebab lepas tsunami. Maka semua masjid-masjid mesti ukur arah kiblat sebab bumi bergoncang. Semua masjid pun mengukur arah kiblat. Makanya nanti puan-puan kalau pergi ke Aceh, ke Sumatera Utara, ke Riau di Sumatera, banyak masjid yang begini, arah kiblatnya begini. Kenapa? Karena kata dia bumi ini bergoncang. Tapi ada satu masjid saya tengok, ini Masjid An-Nur, dekat-dekat, jarak 2 km. Ini Masjid An-Nur. Ini satu lagi Masjid Akramun Nas. Masjid Akramun Nas ni saya tengok beralih, bertukar. Tapi Masjid An-Nur tidak. Kata saya, kalau memanglah bumi ini bergoncang sebab tsunami, kenapa masjid ini bertukar arah? Kenapa masjid ini tidak? Lalu saya tanya pengerusi masjid, tuan pengerusi masjid, ya, katanya bumi di Sumatera ini bergoncang sebab tsunami. Betul. Ini Masjid An-Nur kenapa tak bertukar arahnya? Kenapa masjid ini memang dari awal salah hukum? Masa mengasaskan masjid itu salah ukur dia. Makanya pentingnya dari awal itu diukur betul-betul masjid. Sebab kalau salah arah kiblatnya, sikit saja arah kiblat kita salah, kita dah menghadap ke tempat yang lain. Kita ni sekarang dari arah timur, Jepun, kita Asia Tenggara ni menghadap kepada Kaabah sana. Itu kalau salah saja kita sikit, kalau salah sikit ke kiri, itu ke mana tu? Salah sikit ke kiri, ke Mesir, menyembah piramid. Fawalli wajhaka syatral masjidil haram. Allah Subhanahu wa taala. Dulu pakar astronomik mengatakan apakah dunia ini, dulu mereka mengatakan matahari tak berputar. Matahari itu kata dia diam saja. Ini matahari ini diam saja. Bila orang Islam membaca surah Yasin, wasyamsu tajri li mustaqarrin laha, matahari bukan tamshi, tamshi berjalan, tapi dia kata tajri, tajri berlari kencang. Rupa-rupanya last sekali, rupa-rupanya matahari ini berputar kencang. Sama macam kita menengok kereta motorsport, nampaknya dia macam tak berputar, saking kencangnya macam tak berputar. Begitulah kita tengok matahari tak berputar, sebenarnya dia sangat kencang berputar. Maka kata Allah dalam Al-Quran, wasyamsu tajri li mustaqarrin laha dzalika taqdirul aziz. Kenapa matahari tidak bertembung dengan bulan? Kenapa bulan tidak bertembung dengan matahari? Wasyamsu tajri li mustaqar. La syamsu yanbaghi laha an tudrikal qamar wala lailu sabiqun nahar wa kullu fi falakin yasbahun. Semua berjalan di tempatnya masing-masing. Matahari berjalan di tempat dia, bulan berjalan, bumi berjalan, semua berjalan. Tapi sampai masanya takdir ini diubah Allah Ta'ala. Apa dia kata Allah? Idza sama'un fatarat, langit terbelah. Wa idzal kawakibun tasarat, planet bertembung. Wa idzal bi'aru fujirat, lautan meletup. Wa idzal quburu bu'athirat, semua yang dikubur dibangkitkan. Alimat nafsum ma qaddamat wa akharat. Saat itulah manusia tahu apa yang sudah dia buat, apa yang sudah dia lakukan. Dia akan diminta tanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kita di dunia ini tak lama. Berapa lama kita hidup di dunia? Dari azan ke sembahyang. Berapa lama dari azan ke sembahyang? 30 menit. Masjidil Haram ya 30 menit. Kalau tempat kita 5 menit. Ya kalau sembahyang zuhur, kalau sembahyang maghrib
lepas azan terus iqamat. Sebab orang takut waktu maghrib dalam mazhab Syafi'i pendek, tapi tak lama azan dan salat, lahirnya diazankan. Hadisnya hadis Hasan, ada dalam Sunan Tirmidzi. Nabi mengazankan cucunya Hasan dan Husain, azan salat seperti azan sembahyang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lahirnya diazankan dan matinya disembayangkan. Dari azan ke sembayang, disitulah kita sempat-sempatkan mengumpul duit membina masjid. Dari azan ke sembayang, disitulah kita sempat-sempatkan menghafaz Al-Quran. Kita tak pernah menghafaz Al-Fatihah. Saya tak pernah menghafaz Al-Fatihah. Saya tak pernah menghafaz Qul Huwallah. Saya tak pernah menghafaz Wadduha. Saya tak pernah menghafaz Izaja. Saya tak pernah menghafaz Qul Ya Ayyuhal Kafirun. Seumur-umur seingat-ingat saya lah, tak pernah saya menghafaz doa kunut. Kenapa kita boleh hafaz? Kerana sering mendengar. Jadi lelaki di rumah dia jadi imam sembahyang tahajud malam. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada abi lahabin wa tabb. Dia dengar sekali, dia dengar dua kali, dia dengar tiga kali. Sesungguhnya kita tidak menghafaz, tapi kerana selalu diulang. Betul kata orang Melayu, hafaz kaji kerana diulang, pasal jalan kerana dilalui. Kenapa kita hafaz kaji? Kerana selalu diulang. Kenapa pasal jalan? Ini rumput. Rumput ni kalau selalu kita jalani, dia akan pasal. Dia tak akan tumbuh rumput kerana selalu kita lalui. Begitu jugalah dengan perbuatan baik ini. Ada namanya Maulid Nabi, ada namanya Isra Mi'raj, ada namanya Nuzul Quran, ada namanya Tahun Baru Hijrah, ada namanya Aidil Fitri, ada namanya Aidil Adha. Kenapa selalu ada momen? Kenapa selalu ada zikrayat? Kerana ini untuk mengumpulkan kita bersama. Jadi kalau ada orang bertanya, apa program Hufaz? Selepas Hufaz ini apa lagi nanti program? Rajab. Selepas Rajab apa lagi nanti program? Rajab Isra Mi'raj. Sya'ban nanti apa program? Sya'ban nisfu Sya'ban. Selepas nisfu Sya'ban nanti apa program? Tarhib Ramadan. Selepas Tarhib Ramadan apa program? Nuzul Quran. Kenapa selalu ada program tiap bulan? Sebenarnya untuk mengulang-ulang kebaikan supaya dia masuk ke telinga anak-anak kita. Saya tengok program ni elok, cantik. Kadang di beberapa masjid program tazkirah, lepas tu balik selesai. Tapi tadi saya tanya Datuk Sri, ini program Hufaz ni berapa lama? 2 hari 2 malam. Tadi masa kami lalu kanan kiri saya tengok semua ada jual, ada gula, ada makanan, ada semua. Jadi semua orang boleh datang, semua orang dapat kajian, dapat hafazan Quran, bisnesnya juga jalan. Karena kita selalu diajarkan dua, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Dunianya dapat. Tadi sebelum masuk kemari, saya diajak singgah sebentar. Ustaz Somad, kita singgah melawat ini kejap. Apa ni? Nak ambil gambar, pegang gula sikit. Supaya apa? Supaya kita beli produk kita. Maka nanti lepas program ni, jangan hanya setakat tazkirah, jangan hanya hafazan Quran balik. Selepas itu belanja, beli itu, beli ini. Supaya apa? Supaya ekonomi umat ini bangkit. Karena Islam datang ke Nusantara dibawa oleh para ulama yang mereka itu adalah peniaga-peniaga. Jangan tinggalkan peniagaan, sebab kalau peniagaan ini kita tinggalkan, Islam akan lemah. Dulu dunia ini hebat, orang Islam hebat. Kada al-faqru ayyakuna kufran. Hampir saja kefakiran membuat orang menjadi kafir. Kafir, fakir, fakir, kafir, tipis setipis kulit bawang. Maka umat Islam bangkitkan ekonomi. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam peniaga. Jumpa dengan istrinya Khadijah, peniaga. Ayahnya Abdullah meninggal ketika dia 2 bulan dalam kandungan, sedang berniaga. Atuk dia Abdul Muttalib peniaga. Abdul Muttalib punya ayah Hashim peniaga.
Hasim punya ayah Abdi Manaf peniaga. Abdi Manaf punya ayah Qusay. Qusay lah yang membina rumah besar di Makkah, namanya Darun Nadwa, peniaga. Ketika turun ayat riba turun, yang pertama diharamkan adalah riba Abbas pakcik Nabi, peniaga. Nabi menikah dengan Khadijah, maharnya 20 ekor onta. Cubalah hitung satu ekor onta berapa ringgit. 20 ekor onta ditambah emas beberapa auqiyah. Jadi kalau ada yang mengatakan Nabi Muhammad itu miskin, Nabi Muhammad itu susah, dia kena baca lagi sejarah. Nabi Muhammad menikah maharnya 20 ekor onta dengan emas beberapa auqiyah. Saya sebenarnya menyampaikan ini khawatir, sebab bila saya sampaikan khawatirnya nanti di Perak naik harga mahar. Sebab ini nanti kata orang, Datuk Sri jangan bawa lagi Ustaz Somad ke Perak nih, dia sebab merosakkan harga mahar, banyak belia tak jadi nikah. Tujuan saya bukan itu. Saya cuma nak bagi tahu bahawa Nabi Muhammad SAW bukan miskin, tapi dia hidupnya hidup cara orang yang biasa-biasa sahaja. Ketika itu kan waktu dia muda, macam mana ketika dia sudah tua? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berkurban menyembelih 63 ekor unta. Sihat badan dia, haji wada, umur dia 63 tahun. Dia ambil pisau, dia sembelih 63 ekor. Selepas itu pisau dia pergi pada Sayyidina Ali. Ya Ali, engkau teruskan. Sayyidina Ali menyembelih 37 ekor. Nabi 63 ekor, Sayyidina Ali 37, 63, 100 ekor unta kurban Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mana ada Nabi miskin? Yang miskin siapa? Umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berkurban seekor kambing, kalaupun ada lembu 7 orang. Lembu kurus pula. Begitulah. Ini umat ini mesti kita bangkitkan balik. Karena umat ini kalau dia kaya raya, kalau masjidnya besar, kalau dia hebat, dia akan dihormati. Salah satu sebab Yahudi sekarang berkuasa, sebab apa? Sebab Yahudi menguasai ekonomi dunia. Padahal dulu di Madinah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam membina pasar, tempat berniaga. Ini tempat berniaga Yahudi, riba, tipu, dusta, bohong, zalim, aniaya. Kata Nabi, man ghasyana falaysa minna. Siapa yang menipu kami bukan golongan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi buatkan satu pasar bisnis tempat berniaga, namanya pasar Islam. Siapa yang masuk ke dalam, dia mesti faham jual beli. Maka dalam fiqh ada fiqh taharah, ada fiqh salat, ada fiqh puasa, tapi ada fiqh muamalah, jual beli, gadai menggadai, pinjam meminjam. Maka jangan hanya belajar fiqh taharah, darah haid, darah nifas, darah bisul, darah ayam, darah nyamuk, tapi bahaskan juga macam mana jual beli, macam mana rukun pinjam meminjam. Ayat yang paling panjang dalam Al-Quran bukan tentang sembahyang. Ayat paling panjang dalam Al-Quran bukan tentang puasa. Ayat paling panjang dalam Al-Quran Al-Baqarah 282, satu muka surat. Ya ayyuhalladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamma faktubu, menulis hutang piutang. Sekarang itulah yang dilalaikan orang Islam. Dalam hutang piutang mesti suuzan, bila dibayar apa yang dipinjam. Wastashhidu syahidaini min rijalikum, mesti ada 2 orang saksi, mesti ada orang yang menulis. Begitulah Allah Ta'ala mengatur. Tidak ada ayat dalam Al-Quran solat maghrib 3 rakaat, 2 rakaat berbunyi, 1 tak berbunyi. Tak ada. Tak ada ayat dalam Al-Quran solat asar 4 rakaat tak berbunyi. Tak ada. Ini kejap lagi dah masuk asar. Pukul 20 minit lagi. Saya di mana-mana tazkirah 1 jam, tapi tazkirah yang paling panjang di masjid inilah. Tazkirahnya sampai azan asar. Nah, maka kalau ada orang yang melalaikan perniagaan sehingga umat ini lemah. Sekarang banyak orang mengolok-olok tahfiz Quran.
Apalah, nanti kalau dah tahfiz Quran hanya jadi imam tarawih. Nanti kalau tahfiz Quran dia meninggalkan niaga. Nanti kalau tahfiz Quran dia tidak boleh bersekolah belajar hingga master PhD. Ini kita hilangkan. Saya pergi ke IIU, International Islamic University, berjumpa dengan rektor. Rektor bercakap pada saya, Ustaz Abdul Somad yang paling banyak dapat scholarship beasiswa fakulti perubatan adalah para penghafaz Quran. Ada penghafaz Quran datang kepada saya, Ustaz Abdul Somad, ya, saya hafaz Quran 30 juzuk. Kalau hafal 30 juzuk berarti satu hari dia murajaah 2 juzuk. Kalau murajaah 2 juzuk, minim sikit-sikitnya 2 juzuk, maknanya satu bulan dia khatam 2 kali, dan satu tahun dia khatam 24 kali khatam, 24 kali khatam. Betapa beruntungnya ayah ibu yang punya anak penghafaz Quran. Doakan juga supaya anak-anak saya menjadi penghafaz Quran, insyaallah. Tapi penghafaz Quran jangan hanya setakat menghafaz Quran. Datanglah penuntut ini pada saya, Ustaz Somad, ya, saya dah hafaz Quran 30 juzuk. Saya ada 2 kesempatan, nak ambil fakulti syariah Islamic Law atau saya ambil fakulti perubatan. Saya hanya bagi pandangan, kalau kamu ambil fakulti syariah ni orang dah banyak. Kami dulu belajar di Al-Azhar, fakulti syariah banyak. Tapi kalau kau ambil fakulti perubatan, engkau hafal Quran, engkau doktor, engkau boleh bercakap nanti tazkirah tentang masalah kandungan. Macam mana Allah menciptakan manusia dari nutfah, dari nutfah berubah menjadi alaqah, dari alaqah berubah menjadi mudghah, dari mudghah berubah menjadi izam, lalu kemudian izam ini dibalut dengan tulang, lalu kemudian menjadi manusia. Engkau hafaz Quran dan engkau bicara tentang perubatan. Tapi Ustaz Somad kan boleh juga cakap tentang perubatan. Man takallama fi ghairi fannihi atabil ajaib. Siapa yang bicara bukan pada bidangnya, bicaranya ajaib-ajaib. Maka kalau kamu ambil fakulti perubatan, kamu hafaz Quran, kamu bicara, orang lebih percaya kepada kamu, kata saya. InsyaAllah Ustaz Somad. Lepas tu kami tak ada jumpa lagi, entah ke mana dia. Saya hanya bagi tahu, sila jadi polis yang hafaz Quran. Sila jadi tentera yang hafaz Quran. Sila jadi peguam yang hafaz Quran. Sehingga Al-Quran tidak hanya dalam masjid, Al-Quran tidak hanya di atas sajadah, tapi Al-Quran merata-rata. Itu di Kahirah ada namanya Idza'atul Quranil Karim minal Qahirah, radio, television Al-Quran. Polis guna baju polis, dia mengaji. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Tentera guna baju tentera, di army, navy, dia baca Quran. Supaya apa? Supaya umat Islam tahu, oh, polis juga hafaz Quran, tentera juga hafaz Quran, lawyer juga hafaz Quran. InsyaAllah pilot pun juga nanti akan hafaz Quran. Semuanya menjadi penghafaz Quran, sehingga nanti kalau menikah, suaminya hafaz Quran, istrinya hafaz Quran, anaknya hafaz Quran, sehingga mereka tak jadi berkelahi, dua-duanya hanya membaca Quran. Innallaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha fa ammal ladzina amanu fa'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim wa ammal ladzina kafaru fayaquluna madza arada Allahu bihadza mathala yudhillu bihi katsiran wa yahdi bihi katsiran wa ma yudhillu bihi illa al-fasiqin. Kalau dia hafaz Quran, kalau dia tak hafaz Quran, pekak telinga. Begitulah orang yang menghafaz Quran. Sekarang dunia ini penuh dengan cerita macam-macam. Orang di mana-mana bercerita. Instagram cerita, TikTok cerita, Facebook cerita, tak sudah. Tapi kalau dapat suami hafaz Quran, istri hafaz Quran, dia tutup handphone, dia murajaah menghafal Quran, pikiran dia fokus kepada Al-Quran. Saya doakan supaya penuntut-penuntut ini nanti istrinya hafaz Quran, suaminya hafaz Quran, anaknya hafaz Quran. Yang belum ada berjodoh, segera dapat jodoh istri penghafaz Quran, insyaAllah. Amin. Saya tengok yang sebut amin yang dah menikah pula. Allah
Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Doa itu sangat elok dibaca. Saya tak pernah menghafaz doa itu. Tak pernah saya hafaz doa itu. Kenapa saya hafaz? Sebab setiap khatam Quran itulah yang dibaca Allah. Ini penting. Kadang tuan yang tidak imam, yang tak ustaz, yang tak qari, yang tak hafiz, balik dari umrah berkumpul, ada majlis walimah, tiba-tiba disuruh orang baca doa. Alhamdulillah pada majlis ini ada pula jamaah kita baru balik haji. Cuba baca doa. Kalau kita hafaz, kita tinggal baca Allahumma arhamna bil Quran waj'alhu lana imaman wa nura. Kalau tak hafaz, kita sakit perut, ke belakang, ke tandas kejap. Itulah gunanya kita baca ni. Doa ni sangat elok, baik dibaca pada khatam Quran maupun pada majlis-majlis. Allahumma arhamna bil Quran, turunkan rahmat kepada kami, bi barakati, dengan berkahnya Al-Quran, waj'alhu lana imaman, jadikan Quran sebagai imam kami, wa hudan, hidayah, wa nuran, cahaya, wa rahmah, turunnya rahmat kasih sayang Allah. Allahumma alimna, ajarkan kami, min huma jahilna, kami jahil, kami tak tahu, ajarkan dengan Al-Quran. Wa zakirna, ingatkan kami, min huma nusina, yang kami terlupa, yang kami tak ingat. Waj'al warzuqna tilawatahu, jadikan membaca Al-Quran ini ana al-laili, di waktu malam, wa atrafan nahar, waktu siang. Waj'alhu lana hujjatan, jadikan Quran yang akan menolong kami ketika nanti dikubur, ditanya kiraman katibin, ditanya mungkar nakir, Al-Quran yang akan menolong. Ketika nanti masuk ke dalam surga, Iqra'ul Quran, baca Al-Quran, fa innahu ya'ti yaumal qiyamah, Quran yang akan datang pada hari kiamat, syafi'an li ashabih, memberikan syafaat kepada orang yang membacanya. Dan orang yang menghafaz Quran ini, dia dibagikan kuasa untuk memberikan syafaat. Ini saya nak tanya kepada penghafaz Quran ini, kepada penghafaz Quran. Nanti kalau kamu ditanya Allah Ta'ala, siapa saja yang akan kamu bagi syafaat? Ibu, ayah, abang, adik, istri, anak. Kalau saya boleh minta, bagilah saya satu. Boleh? Jadi bunyinya macam tak nak bagi. Sebab apa? Man dzalladzi yashfa'u 'indahu illa bi'idnih. Siapa yang boleh memberikan pertolongan kalau bukan kerana izin Allah? Kalau tidak diizinkan Allah, tak boleh menolong. Mana bunyinya? Wattaqu yauman, takutlah kamu pada hari itu. Ayah tak boleh menolong anak, anak tak boleh menolong ibu dan bapa. Yauma yafirrul mar'u min akhi, saudara kandung akan lari, wa ummihi, emak kandung, wa abi, ayah kandung, wa sahibatihi, istri lari dari suami, suami lari dari istri, wa bani, anak-anak pun akan lari dari ayah, ibu, keluarga. Tapi ada yang boleh menolong. Siapa dia? Al-Quran boleh menolong, dan penghafaz Quran memberikan syafaat. Mudah-mudahan anak puan, anak tuan yang sedang menghafaz Quran, tolong mereka di sekolah, di madrasah, di rumah Quran, di pondok tahfiz Quran. Cikgu, tuan guru sudah mengusahakan mereka. Jangan kita rosakkan dengan bagi makan riba, jangan bagi makan haram, jangan susahkan mereka. Tolong mereka, doakan mereka. Bila di waktu malam dia sedang tidur, bacakan Al-Fatihah, hembuskan ke kepalanya, mintakan kepada Allah, jadikan anak saya ini penghafal Quran, mudahkan dia menghafal Quran. Jangan kita bebankan pikiran dia dengan macam-macam. Penuntut-penuntut yang sekarang berada di pondok, ibu bapa yang sayang dengan anak, bukan ibu bapa yang belikan kereta, bagi bilik, bagi TV, bagi handphone, bukan.
Yang sayang adalah yang meletakkan anak ke tempat majlis penghafaz Quran. Anak saya wajib program hafaz Quran. Anak saudara saya wajib. Kenapa? Karena fitnah akhir zaman yang luar biasa. Yang bisa, yang boleh, yang kuat untuk menjaga anak-anak kita ini, insya Allah dia dijaga dengan Al-Quran. Itulah yang boleh saya sampaikan pada kesempatan yang baik dan mulia ini. Tentu selama 1 jam lebih kurang banyak cakap saya kata-kata yang tak berkenan di hati, menyinggung perasaan. Saya mohon maaf. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ini yang baik-baik datang dari Allah, yang tak baik dari hamba Allah yang dhaif. Aku qauli hadza astaghfirullah li wa lakum. Akhirnya saya tutup dengan pantun penutup menangkap puyuh di Bukit Selasih. Thank you dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali serahkan kami ucapan terima kasih kepada Fadil Ustaz Faisal bersama di atas harapan dan pencerahan ilmu sebentar tadi. Kelapa diparut buat santan utih kuih talam. Siapa hidup bawah naungan Al-Quran, hidup damai, hati tentram. Jadi Alhamdulillah, syukur kepada Allah Azza wa Jalla. Majlis merakamkan penghargaan dan terima kasih kepada semua yang telah menjayakan majlis yang bersejarah ini serta mewakili Sekretariat Penganjuran Himpunan Hufaz tahun 2025. Kami ingin memohon ampun dan maaf di atas segala kekurangan dalam penganjuran program. Okey, semua dengan hadirin kita semangat dengan takbir, takbir, takbir. Oh, terima kasih for loyal. Ya, betul tu. Boleh lah, siapa-siapa boleh follow Amin. Jangan boleh back.